Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan? Berjumpa lagi dalam next video kita. Kali ini saya pula akan berkongsi berkenaan dengan topik perkataan bergabung. Salah satunya disebut sebagai Mudhof dan Mudhofun Ilaih. Okey tuan-tuan, yang pertama saya nak terangkan Mudhof, Mudhofun Ilaih. Apa maksudnya? Mudhof ni adalah perkataan ataupun isim yang nak bersandar. Yang keduanya pula, apa tu Mudhofun Ilaih? Mudhofun Ilaih ni adalah isim yang disandarkan selepasnya. Kalau tuan-tuan jumpa Mudhof, semestinya selepasnya mestilah Mudhofun Ilaih. Tuan-tuan, dalam bahasa Arab ni, mana-mana kita belajar tajuk apa pun mesti kita kenal melalui tanda-tanda dia. Jadi saya akan ceritakan kepada tuan-tuan tanda-tanda untuk kita mengenal mudhof dan mudhofun ilaih. Yang pertamanya, macam mana kita nak kenal mudhof dalam bahasa Arab ni, iaitu isim yang bersandar ni. Tuan-tuan akan tengok pada perkataan tu, tengok pada isim tu, yang pertamanya dia mesti tak ada alif lam. Yang keduanya, haram baginya untuk ada tanwin di hujung perkataan. Dah dua, tak ada alif lam, tak ada tanwin di hujung. Dan yang ketiganya tuan-tuan, dia pun tidak boleh ada nun musanna, iaitu nun untuk bilangan dua, ataupun nun jamak, iaitu nun untuk bilangan ramai. Okey, yang tu saja tuan-tuan, tiga tandanya. Tak ada alif lam, tak ada tanwin, tak ada nun musanna ataupun jamak. Okey, kita tengok pula apakah pula cara untuk kita kenal tanda mudhafun ilaih. Tanda mudhafun ilaih yang pertama adalah dengan tuan-tuan melihat pada hujung perkataannya. Yang pertamanya tuan-tuan akan jumpa dalam bentuk dia ni berbaris bawah di hujung perkataan. Ataupun cara yang keduanya tuan-tuan akan jumpa dalam keadaan dia ni adalah dalam bentuk dhamir muttasil. Apa tu dhamir muttasil? Dhamir yang melekat, tapi dia melekat dengan isim. Maka apabila lengkap kedua-dua syarat ni, tuan-tuan akan kenal dia bahawa dia ni adalah mudhaf dan mudhafun ilaih. Contohnya tuan-tuan, saya sebutkan sebelum ni, kita sandarkan rasul, iaitu utusan, dengan perkataan Allah. Kita akan sebut rasulullahi. Tuan-tuan tak sebut rasulun Allah. Dah dibuang tanwin. Ataupun kita pun tak juga sebut ar-rasulu Allah. Tuan-tuan dah buang pun dia punya alif lam. Maka tuan-tuan praktiskan di situ. Jika nampak kedua-duanya cukup kesemua syaratnya, maka lengkaplah dia untuk menjadi mudhaf, mudhafun ilaih. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan-puan boleh dapatkan buku-buku kami, rakaman-rakaman kelas yang telah berjalan, kad-kad diagram dan produk-produk lain di www.ustazrusdi.com. Hubungi 019-357-9303 untuk keterangan lanjut.